Selamat pagi ya. Kita bersama lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda tentunya di Bernama TV dan sudah pastilah hari ini juga kita memilih satu lagi topik yang saya kira cukup penting dan menarik sebenarnya untuk kita sembang-sembang bersama dengan dua tetamu hebat yang sudah pun berada di studio ruang bicara ini bersama dengan saya. Walas topik yang menjadi pilihan kita di ruang bicara hari ini ialah reformasi institusi dan pengukuhan integriti. Dan ini merupakan seperti yang saya katakan merupakan topik yang cukup penting sebenarnya dan kebelakangan ini pun kita sering mendengar tentang seruan yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim sendiri yang mahukan supaya tahap integriti di kalangan kakitangan awam khususnya juga dipertingkatkan dan malah beliau juga menekankan ini uh, merupakan satu isu yang perlu diberi perhatian yang serius. Dan uh, bila kita bercakap tentang reformasi, kami memilih uh, dua institusi sebenarnya yang uh, ingin kita bincangkan di uh, program ruang bicara hari ini iaitu institusi Parlimen dan juga institusi uh, SPRM ataupun uh, uh, apa yang dipanggil sebagai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Dan ini uh, merupakan sesuatu yang cukup menarik uh, sebenarnya. Baiklah izinkan saya terlebih dahulu memperkenalkan tetamu-tetamu yang sudah pun berada bersama saya di studio ruang bicara ini kita ingin mengucapkan selamat datang semula dan jutaan terima kasih sebenarnya kepada yang berbahagia Encik Yusmadi Yusuf yang merupakan peguam kanan di Nur and Yusmadi. Jadi Yusmadi apa khabar? Baik, terima kasih oh, Ini ruang kampung saya ini jumpa. Lama kita tak berjumpa sebenarnya. Jadi terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama kami di ruang bicara ini. Kita juga ingin mengucapkan dan Juta, jutaan terima kasih dan juga selamat datang semula kepada yang berbahagia encik Iswafi Hadi Kamilan yang merupakan pengarah eksekutif di Institute Reformasi Politik dan Demokrasi ataupun Reform. Jadi Hadi apa khabar? Sehat sekejap ya, ya baik. ini kali keberapa kita bersama sebenarnya uh, kali kedua ah. uh, tapi datang ke bernama ni kali ketiga lah. <laughs> terima kasih banyak-banyak yeah. apa ni Hadi ya. Yeah. baiklah macam uh, saya katakan uh, Yusmani oh ya sebelum itu saya ingatkan uh, juga kepada anda yang sedang uh, mengikuti program ini secara live uh, jangan lupa kami juga sebenarnya uh, ingin memberi ruang dan uh, juga peluang kepada anda untuk berkongsi pandangan dan juga pendapat uh, berkaitan dengan isu ini jadi setiap basalah kami menjadikan dua talian uh, kepada anda di 03-2697-9767 dan juga 03-2697-9768 baik bangkali uh, Yusmadi uh, you are the right person lah bila kita bercakap tentang transformasi atau reformasi uh, parlimen itu uh, hmm. sendiri saya tahu anda juga pernah uh, terlibat sebenarnya dalam uh, jawatan kuasa khas uh, pilihan khas parlimen kalau tak silap saya uh, pada tahun 2018 dan uh, banyak apa ni cadangan yang dikemukakan ketika itu tetapi apabila uh, apa ni uh, kerajaan pakatan harapan tumbang jadi mungkin ianya tidak uh, dapat dilaksanakan seperti apa yang diharapkan tetapi apakah uh, secara peribadi Ys uh, Mahdi <coughs> merasakan bahawa sememangnya lah bila kita bercakap tentang institusi parlimen yang sedia ada sekarang ianya memerlukan satu bentuk transformasi ataupun reformasi yang amat uh, perlu dilakukan sebenarnya uh, terima kasih Ashkawi ya saya uh, berminat uh, kalau boleh ya, kita ya. bincang topik reformasi ni biar perkara tu dia berganjak hmm. sebab saya dah, dah ramai hmm. bincang hmm. malah saya pun, uh, macam Hadi pun tahu kadang kita tengok perkara tu seolah-olah <coughs> jadi satu uh, yang sangat uh, fashionable hmm. retorik baru Rhetorik. Hmm. tapi uh, persoalan dia sejauh mana kita boleh melihat dari segi penilaian hmm. uh, perkara tersebut telah bergerak ke mana. Hmm. Okay. Saya agak uh, sentimental di sini sebab ketika 2008 ah selawi saya hmm. di parlimen hmm. iaitu ketika itu uh, Tun Abdullah Badawi hmm. telah uh, uh, menaik tarafkan uh, agensi Uh, apa dipanggil BPR hmm. Badan penjarah Rasuah kepada Suruhanjaya SPRM itu ketika hmm. itu saya di parlimen hmm. jadi saya terlibat dalam membahaskan penubuhan suruhanjaya tersebut hmm. jadi saya saya boleh tahu hmm. uh, 2008 sehingga sekarang bagaimana hmm. jadi kalau tanya saya hmm. itu satu perkara yang uh, perlu diberi perhatian hmm. yang kedua pula mengenai parlimen okey parlimen kebetulan saya masuk juga 2008 itu bermulalah pert pertama kali dalam sejarah uh, 2/3 uh, suara apa ini uh, pemerintah ketika itu dinafikan hmm. jadi pertama kali kita lihat uh, ada ruang-ruang suara-suara -ruang, uh, <tuh> yang bukan saja berpihak pada satu parti hmm. jadi uh, saya rasa bermula di situ sebenarnya jadi di bawah kepimpinan uh, ketika itu uh, Tan Sri Pandeka hmm. uh, banyak juga perkara-perkara yang telah dimulakan dengan ada apa dini kamar khas dan sebagainya hmm. tetapi yang ingin saya uh, tekankan untuk hari ini ialah Uh, ketika mana saya diberi peluang di Dewan Negara hmm. saya mempengerusikan uh, jatang kuasa uh, kerja reformasi yang oh. mana hadis oh. ni pun terlibat iaitu berada di parlimen okay. dan kebetulan pula kita buat dengan secara amat tertib hmm. melibatkan pakar-pakar uh, melibatkan uh, apa ni pengumuman-pengumuman taruh yang berkaitan malah saya bagi perhatian khusus hmm. kepada rakan-rakan uh, media sebab bagi saya uh, tanpa media hmm. uh, agenda reformasi kurang pesan. Hmm. Jadi saya beri peluang. Dan malah kepakaran kita dapat juga ketika itu uh, setinggi-tinggi uh, apa ni speaker dari Kanada hmm. dan juga di uh, Australia namanya kelab tapi kelab tu sebenarnya jawatan tinggi. Yeah. Kalau di sana di Australia hmm. itu, hmm. Jadi dia semua bantu. Jadi uh, laporan sebut pun telah dibuat dan saya sendiri telah serahkan ketika itu kepada Perdana Menteri ketika itu ialah uh, Tan Sri Muhyiddin Yassin ha. hmm. saya beri dan sehingga saya terbitkan perkara tersebut jadi saya rasa uh, di bawah kepimpinan yang baru ini hmm. saya dimaklumkan uh, perkara tersebut ber, uh, berlaku di bawah uh, kalau Dewan Rakyat hmm. uh, Datuk Johari Abdul hmm. kalau di Dewan Negara ini Tan Sri Rai tapi persoalannya di sini ialah kita kena lihat eee hmm. uh, siapa yang patut menerajui hmm. informasi tersebut hmm. uh, dahulu uh, ketika saya itu kebetulan ini saya cakap terbuka di sini hmm. saya kurang mendapat uh, apa dia kemohon politik yang kuat daripada kepimpinan di Putrajaya. Mm. Jadi reformasi saya itu dimulakan di peringkat uh, parlimen. Mm. Jadi speaker mm. iaitu Tan Sri Venus Warren. walau kami parti tapi beliau uh, memberi kepercayaan kepada saya. Mm. Dan malah proposal dibuat secara bipartisan. Tetapi saya percaya sekiranya mm. reformasi tersebut mm. dapat dipimpin mm. mandat dengan kemampuan politik yang tinggi mm. yang mana saya yakin insya-Allah di bawah kepimpinan Perdana menteri sekarang ni kerana saya menjadi pengerusi reformasi di Dewan Negara, mm. beliau ialah pengerusi reformasi Dewan Rakyat. Yeah, itu right kami yang tak sempat kami buat ialah hmm. satu jawatan kuasa bersama join komiti, hmm. itu tak sebab hmm. bayangkan, jadi saya percaya hari ini hmm. dengan beliau sendiri juga, ialah pengurusi majlis ha? hmm. uh, di Malaysia hmm. uh, Perdana Menteri, uh, pengurusi majlis, parlimen oh. yang menentukan uh, agenda dan hmm. sebagainya, jadi saya yakin uh, perkara tersebut akan beri perhatian hmm. saya percaya. Pandangkan uh, hari uh, sendiri Hadi, apakah uh, masanya sudah tiba sebenarnya, uh, bagi semua pihak uh, terutama kerajaan sendiri uh, dan ahli-ahli parlimen sendiri, untuk melihat bahawa satu bentuk reformasi uh, amat diperlukan sebenarnya, bila kita cakap institusi Parlimen Malaysia ni. Uh, terima kasih Cik Shukri. Bila kita cerita tentang reformasi parlimen ataupun reformasi SPRM hmm. khususnya di parlimen, kita hmm. telah bercerita ni sejak tahun 1980 lagi. Hmm. Kalau kita baca balik uh, handset parlimen, penyata hmm. rasmi parlimen ada uh, beberapa laporan yang menunjukkan bahawa, hmm. terutamanya yang berhormat Saudara Lim Kit Siang ketika itu, hmm. sekitar tahun 1983-1985 menyebutkan hmm. keperluan mendesak menyatakan kepada speaker dalam perbahasan beliau supaya diadakan satu persidangan seperti mana Commonwealth Parliamentary Association untuk membincangkan reformasi parlimen. Hmm. Hmm. Salah satu contoh yang paling jelas adalah hmm. pindaan terhadap peraturan musyarat. Peraturan musyarat kita tidak pernah dipinda sejak tahun 1959 hmm. iaitu dia diwujudkan majlis mesyuarat a uh, a uh, apa ni uh, uh, parlimen persekutuan tanah melayu yang pertama. Hmm. Jadi tidak ada perubahan besar di dalam uh, peraturan mesyuarat. Itu antara salah satu contoh hmm. uh, mengapa keperluan yang mendesak bahawa perlunya hmm. uh, berlaku reformasi parlimen ketika ini, saat ini. Hmm. Dengan adanya testimoni yang telah disebutkan oleh uh, uh, saya masih lagi sebut YB saya ke YD sebenarnya uh, uh, apa ni a uh, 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 tentang kemahuan politik itu so, uh, Sekarang ini telah telah Kalau dahulunya berada di, di Pejabat Ketua Pembangkang hmm. yang uh, datuk Sri Anwar Ibrahim Kini berada di Putrajaya hmm. Seharusnya kita uh, menyokong Sekarang ini rangkanya telah ada hmm. uh, Dan keperluan itu saya rasa Semua orang inginkan perubahan Dan sebagai sebuah institusi politik Dan institusi hmm. yang Berusia lebih daripada 60 tahun hmm. Saya rasa ia mengapa tidak sekarang hmm. bila you sebut tentang peraturan uh, masyarakat uh, sebenarnya hmm. apa yang tak kena sebenarnya apa yang perlu uh, direformkan sebenarnya okey bagi saya sebelum kita masuk ke detail tersebut sebenarnya ini satu ruang awam hmm. saya nak cakap supaya uh, negara apa-apa hmm. yang melihat ya. Yeah. Tahu apa manfaat kalau ha. berlaku reformasi parlimen ni. Okay. Uh, parlimen juga ada tanggungjawab dia ya, dari segi perlembagaan dia, ya, hmm. mengubah undang-undang dan sebagainya. Mesti ada tujuan. Tujuannya yeah. pada pandangan saya ialah untuk menjadi satu wadah hmm. menyampaikan manfaat rakyat. Dalam konteks manfaat tersebut ialah undang-undang hmm. yang betul. Ah hmm. uh, kerana sekawi uh, hmm. kenapa peraturan dari itu penting? Hmm. Kalau aturan masyarakat tersebut tidak efisien. Hmm. Contohnyalah. Yeah. Lepas tu pula ah uh, dengan perbelanjaan yang mungkin keterlaluan. Hmm. Uh, tetapi natijah dia tidak seperti yang diandaikan. Contoh, hasilnya itu. Hasilnya apa? tu. Sebab mungkin. contohnya uh, kita akan lihat kita perlu sekarang ni mungkin hmm. dah hmm. Kita perlu pantau sebenarnya sejauh mana undang-undang ataupun uh, rang undang-undang hmm. menjadi undang-undang yang mana boleh masa panjang daripada hmm. rakyat sehingga ke negara. Hmm. Betul betul akhirnya sekali apabila diluluskan di diwartakan hmm. hmm. membantu eh uh, masyarakat. Hmm. Sebab bagi saya sebagai akawi ya tas ujian uh, reformasi bagi saya pertama sekali hmm. reformasi itu dalam arti mudah ialah mesti hmm. memudahkan golongan yang hmm. uh, miskin hmm. golongan hmm. yang perlu dipertahankan satu, bagi saya reformasi juga yang kedua, hmm. dia juga perlu uh, memberi uh, orang kata, uh, manfaat kepada rakyat terbanyak itu bagi hmm. saya mudah, semudah-mudah itu hmm. jadi uh, kalau aturan masyarakat tadi hmm. tak dipindah semenjak hmm. Tanah Melayu hmm. Hmm. Saya tahu perkara tersebut akan me mengganggu proses perjalanan. Hmm. Contoh, uh, pelantikan, hmm. uh, macam saya itu hmm. hari, ada jadi isu, hmm. pelantikan speaker di Dewan Negara. Hmm. Perkara tersebut pun perlu dipindah. Satu. Yang kedua pula, kita ingat tak pernah dalam sejarah Commonwealth, mana-mana hmm. Perdana Menteri berani menggantung Parlimen ketika apa ini pandemik baru ni hmm. dan kes itu untuk pengetahuan Syakawi hmm. saya nak tunjukkan reformasi saya itu berterusan saya hmm. cabar di di mahkamah sampai sekarang hmm. uh, saya dan juga sekarang pada menteri sekarang okay. hmm. jadi kes kami walaupun uh, kurang mendapat perhatian tetapi kita nak bahawa keputusan tersebut hmm. dibuat secara kita panggil perundangan hmm. apa kedudukannya bagaimana satu parlimen tersebut boleh tergantung sebegitu hmm. sebab secara logiknya ialah itulah satu-satunya badan yang nak mem membela rakyat rakyat, pilih wakil okay, rakyat. Jadi kalau pemantauan tidak berlaku contoh hmm. bajet itu hari RM 200 bilion lebih eh. Hmm. Tidak melalui satu proses yang biasa. Di atas nama darurat. Hmm. Jadi perkara tersebut perlu sebab bagi saya hmm. akhir sekali kalau katakan uh, bajet tersebut hmm. untuk uh, kegunaan rakyat terbanyak. Hmm. Uh, katakanlah tiba-tiba kita tahu bocor kat mana kita nak pergi? tadi parlimen untuk pengetahuan uh, Sekawi dia ada dia punya struktur tu. Ada jatuhan kuasa Uh, account PAC hmm. Hmm. lepas tu pula tadi Syakawi Syuk, uh, sebut pasal select committee hmm. datang kuasa uh, pilihan hmm. itu dia menjurus kepada isu-isu yang sangat spesifik contoh hmm. macam hari ni kata harga barang hmm. jadi bagi saya rakyat perlu uh, memberi perhatian kepada parlimen kerana punca kuasanya memang ada di situ hmm. dan punca kuasanya pula sampai ke Yang di dan ada secara perlembagaan hmm. so bagi saya kalau kata rakyat dalam istilah nak mengadu hal hmm. parlimen sebab terbaik uh, tapi Syarat pertama pilih wakilan betul dulu lah <laughs> Wakilan sanggup Sanggup jadi Soal kita lah hmm. nah, Itu bagi saya itu Saya nak tutupkan bahawa Supaya rakyat dengar ni Bahawa Temadun manusia moden hmm. Terbina atas tiga pekara, uh, Institusi yang sangat ter, uh, Penting Satu ialah rumah ibadat Kedua universiti Ketiga ni ialah parlimen hmm. Jadi kalau parlimen kita Macam tadi Tidak efisien dan Kita akan bentuk satu tamadun yang hmm. kurang boleh dibanggakan lah. Hmm. Ha, jadi yang dua lagi itu sesi yang lain lah. Hmm. So bagi saya di sini, uh, kita perlu jadikan ajaran reformasi ini orang di balik pulau pun faham hmm. dan orang di Kuala Lumpur pun faham dan akhir sekali perkara tersebut akan menjadi satu petanda baik kepada warga luar melihat bahawa eh, negara ini ditakbir secara sistematik hmm. sistem demokrasi berparlimen itu berjalan. Hmm. Ha jadi sebenarnya itu sebenarnya ada tujuan. Hmm. Selain daripada apa yang disebut tentang uh, peraturan apa ni uh, mesyuarat itu sendiri ya, dia apalagi hmm. yang uh, perlu dilihat secara serius sebenarnya untuk uh, memperkukuhkan uh, kedudukan institusi parlimen itu supaya ehnya uh, seperti apa yang uh, apa ni uh, Yusmani sebut tadi lah akan memberi manfaat uh, kepada rakyat secara keseluruhannya. Baik, uh... Sebelum saya nak bergerak lebih jauh, saya nak uh, supaya kita patah balik bahawa bila kita bercerita tentang reformasi parlimen, hmm. uh, ia ditulis oleh Dr. Alexander Kalsos. Biasanya saya akan bawa perkara hmm. ini. Dr. Alexander Kalsos dalam buku dia disebut Re Parliamentary Reform at Westminster. Uh, ini adalah daripada hmm. PhD dia dia convert menjadi uh, buku beliau ada dua perkara penting untuk kita lihat sesebuah reformasi hmm. institusi di parlimen hmm. sama ada reformasi itu berbentuk effectiveness hmm. ataupun reformasi itu berbentuk efficient hmm. uh, efektif bermaksud kita patah balik kepada uh, yang mohamat tadi sebut semadi uh, sebut tentang empat tujuan utama parlimen ditubuhkan adalah uh, gubal undang-undang pin, gubal pinda mansuh undang-undang meluluskan belanjawan, lepas tu uh, oversight the government, mm. okay? uh, memantau keraja urusan kerajaan dan juga keempat adalah membincangkan perkara-perkara yang berkepentingan orang awam. Itu adalah patah balik. Mm. Sekiranya kalau kita lihat kalaulah reformasi parlimen itu bersifat uh, efektif, mm. maksudnya ia untuk memastikan keempat-empat tugasan Uh, yang dijalankan di parlimen ni dijalankan secara efektif. Hmm. Maknanya untuk pantau oversight government hmm. melalui sistem jawatankuasa parlimen contohnya hmm. perlu diperkuku Maksudnya kerajaan kena bagi kewangan sediakan penyelidik yang mencukupi untuk memastikan jawatankuasa pilihan khas di parlimen ni berfungsi secara efektif. Bagaimana pula yang disebutkan sebagai efficient? Hmm. Efficient bermaksud dia untuk memastikan urusan-urusan kerajaan dapat dijalankan dengan lebih cepat. Sebab itulah modernisasi modernisasi hmm. di parlimen lebih lebih suka ataupun lebih mirip kepada hmm. efisiensi. So kebanyakan kerajaan uh, khususnya pihak eksekutif lebih suka efisiensi hmm. buat perkara-perkara uh, mendidik uh, masyarakat berkaitan dengan parlimen hmm. uh, uh, buat tentang uh, apa tu uh, mempercepatkan sistem secara moden dengan letak komputer uh, modenkan uh, apa tu memberikan kemudahan-kemudahan uh, komputer internet kepada ahli parlimen dan sebagainya itu lebih modernisasi hmm. tetapi ia tidak menjawab keutamaan iaitu itu untuk memastikan hmm sesebuah parlimen tu menjadi lebih efektif. Hmm. Sebab itu patah balik kepada peraturan mesyuarat yang Encik Syerkawi hmm. sebut tadi, sekiranya kita melihat kalau pindaan-pindaan peraturan mesyuarat itu hmm. adalah bersifat untuk menjawab persoalan efektifnya kepada parlimen, hmm. maka peraturan mesyuarat kita anggap sebagai keutamaan yang penting. Ha, sebab itu antara perkara-perkara lain, sama ada perlu atau tidak kita memberikan a uh, a uh, kesemua ahli-ahli hmm. parlimen parlimen uh, belanjawan bajet yang cukup termasuk penyelidik, dana pembangunan dan sebagainya kepada semua ahli parlimen tidak kira dia lah government, backbenchers opposition ataupun hmm. bebas hmm. maka itu bersifat kepada effectiveness sebab pembangkang ada penyelidik dia akan menjalankan tugas dan hmm. tanggungjawabnya dengan, dengan lebih efektif hmm. sebab itulah kita kena lihat apabila setiap kali kerajaan ataupun institusi parlimen ingin direformasi, hmm. kita patah balik bertanya dengan sama kita adakah konsepnya ini adalah bersifat efektif hmm. ataupun ia hanyalah bersifat efisiensi untuk memastikan kerajaan dapat menjalankan urusannya dengan lebih mudah dan cepat, memastikan rang undang-undang kerajaan dapat berjalan dengan lebih cepat. Saya rasa ya. untuk menjawab hal ini, hmm. saya lebih suka kita melihat efektifness berbanding kita melihat efisiensi. Hmm. Contohnya, mengadakan uh, rang undang-undang perkhidmatan parlimen akan memisahkan urusan uh, kerajaan, apa itu, eksekutif dan juga badan uh, legislatif. Itu adalah uh, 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 efektif berbanding efisiensi. Bila you sebut tentang efektif uh, dan juga efisiensi, uh, saya teringat uh, daripada apa yang uh, berlaku uh, baru-baru ini. Uh, tentang uh, peruntukan kepada ahli-ahli uh, parlimen itu uh, sendiri Betul. dikatakan bahawa sehingga ke detik ini ahli-ahli uh, parlimen terutamanya yang mewakili pembangkang setakat ini belum lagi uh, mengetahui apakah uh, peruntukan yang akan diberikan itu sama seperti ahli-ahli parlimen daripada kerajaan ataupun dikatakan bahawa mungkin akan uh, berkurangan daripada apa yang diterima uh, oleh apa ni ahli-ahli parlimen uh, kerajaan Jadi apakah eh Yus mari melihat bahawa ini juga satu perkara yang perlu dilihat secara serius bila kita bercakap tentang reformasi Ada orang dia melihat peruntukan tu untuk dia nak berbelanja. Ah, Tapi ah, saya ah. pergi selangkah ke belakang lagi. Hmm. Sebab dalam membincangkan uh, apa ter tadi, tadi effectiveness, hmm. ada satu perkara pokok yang perlu kita capai dulu nama dia kebebasan independence of parliament. Hmm. Kenapa itu penting? Sebab kalau untuk uh, satu peruntukan hmm. uh, untuk menjaga parlimen hmm. yang lebih bagi saya bersifat bebas dan mempunyai pemantauan yang lebih hmm. telus dan jelas, hmm. Hmm. saya men saya lebih suka hmm. peruntukan tersebut dikawal oleh parlimen. Ah hmm. hmm. sebab itu bila bincangkan reformasi parlimen dia bersifat secara hmm. menyeluruh. Hmm. Hmm. Jadi setakat hari ini saya tahu contoh kalau katakan bagi kepada seorang ahli parlimen tersebut, hmm. sekarang ini dipantau oleh ICU, hmm. ICU ni, pula di bawah jabatan Perdana Menteri. Hmm. Jadi okay. pemisahan kuasa itu tidak tidak berlaku. So bagi saya, hmm. saya lebih suka kawan-kawan saya yang hari ini saya tahu saya telah melalui proses tersebut, balik pulak apa sahaja parlimen yeah. tak ada bentukan. Hmm. Saya jaga balik pulau. Hmm. ahli parlimen don hmm. tak ada. Hmm. Pun begitu bagi saya, saya tak nak bersifat dalam bahasanya picisan, maksudnya pismil. Jadi saya mahu rakyat balik pulau faham, kenapa uh, nilai satu undi anda tersebut. Hmm. sangat penting sehingga saya mampu membawa sumber-sumber uh, negara untuk kepentingan kamu hmm. tapi saya takkan dengan sengaja ambil sumber yang tak betul, hmm. jadi sumber yang betul tersebut bagi saya perlu juga, saya cadangkan hmm. mungkin uh, Reform Institute hmm. mencadangkan satu kerangka yang lebih orang kata menyeluruh, hmm. kerana pada masa yang sama Syukrawi, kita berbincang bagaimana parlimen tersebut hmm. boleh ada idea-idea yang agak bagi saya progresif, hmm. menjadikan seruan jaya, dan itu dalam perbincangan tetapi yang lebih penting ialah Syukrawi macam mana kita nak jadikan parlimen institusi yang dihormati hmm. Untuk yang dihormati mesti bebas hmm. Mesti punya orang kata apa, kewibawaan hmm. Dan satu juga Mesti ada satu tradisi dan budaya yang betul hmm. Katakan hari ni kan hmm. Kita pun tahu katalah seorang ahli parlimen tu Kita tengok dia pun uh, Luangkan masa banyak di Kuala Lumpur hmm. Daripada di kawasan hmm. Anda dapat dana besar kan Lepas tu saya minta mak cakap Saya tak hmm. nak cakap secara hmm. uh, spesifik hmm. Saya tahu pengurusan dana tu kadang-kadang secara tak berapa dari si tata kelolanya tak tak berapa tepat buat NGO NGO tertentu hanya semata-mata untuk dapatkan dana hmm. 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 Ha, lebih, hmm. mungkin ini saya di boleh bagi laporan lebih tepat hmm. jadi saya mengandaikan bahawa isu dia jangan terhenti kepada dapat dana tak dapat dana hmm. sejauh mana dana yang dapat sebelum ni efektif pada orang kampung hmm. Dan macam mana kita nak nilai sebut contohnya hmm. macam hari ni kita dapat dulu katakan saya dulu Taja cerita, pergilah. Hmm. Dulu dapat, saya ingat dua tahun, tahun pertama tak dapat, tahun kedua tu baru dapat RM150,000. Satu parlimen. Sekarang saya dengar yang pemerintah tu satu perpuluhan lima ke sekarang, lepas tu hmm. naik tiga. Hmm. Sekarang turun balik. Hmm. So sebenarnya benda tersebut, kalau tanya saya, yang saya cuba baca pemikiran Perdana Menteri, hmm. bagaimana dana yang sebenarnya, kalaupun sikit, hmm. kalau kita uruskan dengan efektif, berkesan. Hmm. Sebab kami pernah berjuang dalam keadaan tak ada dana. Hmm. Yeah. So, tetapi juga bagus kerana dana itu sesuai. Hmm. Katalah kalau betul 3 juta itu sesuai, hmm. tak perlu dipotong. Okay, jadi saya akan menjawab perkara yang uh, segala-galanya, saya mahu dana tersebut tanpa mengira batas uh, uh, apa ini parti, hmm. baik pembangkang, baik -baik, semua wajib diberi. Tetapi perkara tersebut mesti dalam kerangka yang betul. Hmm. Jangan kerangka yang longgar, nanti yang dapat bukan rakyat juga. Uh, itu hmm. maksud saya tu. Jadi hari ini bagi saya selagi kerangka tersebut hmm. belum jelas saya mencadangkanlah uh, kepada pihak uh, kerajaan terutama sekali yang melakukan reformasi parlimen hmm. bukan saja buat reformasi dari segi aspek yang tadi dia kata modernisasi hmm. komputer dan sebagainya tetapi kepada kebebasan tersebut hmm. jadi pada menteri dan kalau boleh pada saya dengan esok akta dia panggil apa perlimatan parliamentary business act ni hmm. dia kena ada akta bila ada tersebut baru dia, dia dia akan draw satu line hmm. yang bebas Ha, bila ada masa tu saya percaya hmm. uh, untuk bajet contoh bajet yang akan datang hmm. akan ada dana khusus untuk perbelanjaan penyelenggaraan Uh, kawasan hmm. uh, so uh, kita pun tahu kenapa saya, saya walaupun Perdana Menteri hari ini adalah uh, kerajaan hmm. saya hmm. tapi saya pun tahu kita ke depan kita mahu uh, dasar yang betul itu dia lulus ujian siapa nak jadi Perdana Menteri pun hmm. dia kena ikut itu namanya reformasi institusi hmm. Hmm. dia bukan mem, hanya memihak kepada pihak yang meminta hari ini hmm. uh, so bagi saya soalan yang sangat baik uh, Syukawi saya kalau boleh saya nak perkara tersebut diselesaikan okay. cuma saya tambah sikit uh, sebenarnya di parlimen ni, kadang, -kadang kita terlupa kita selalu fikir nak urus bila mereka ada terpilih, mm. sebenarnya yang penting tu reformasi juga sebelum mereka terpilih mm. saya cakap tadi betul-betul, mm. sebelum mm. dia terpilih jadi ahli parlimen, mm. dana macam mana dia masuk jadi ahli parlimen, itu semua kena check, rekod dia, dia ada rasuah tak rasuah integriti, baru rakyat pilih, calon yang betul mm. bila calon yang betul ni bagi dana apa pun insyaAllah dia urus baik so bagi saya kadang-kadang uh, ni eh kita kadang-kadang duduk fikir hmm. nak cuba selesaikan masalah dalam rangka yang bermasalah tu. Hmm. So bagi saya tibalah masanya mungkin okay, kita cadangkan satu uh, pendekatan uh, electoral reform hmm. uh, ataupun parlamen, demokrasi berparlimen ini yang lebih menyeluruh. Hmm. Okay, kita kita sambung uh, lagi tapi uh, mungkin ada baiknya kalau kita rehat dulu. Right. Apa ni dia buat uh, seketika tetapi uh, kepada anda yang mungkin juga Uh, bermain di minda anda untuk uh, bertanya apa saja ataupun berkongsi pandangan dan juga pendapat jangan lupa uh, gunakanlah dua talian uh, saya ulangi lagi yang kami sediakan kepada anda 0326 uh, 97 97 67 dan juga 0326 uh, 97 97 68 kita berhat dan kembali semula sebentar saja lagi bersama kami di ruang bicara Penama TV tentunya jumpa lagi Baiklah, kita kembali semula ke ruang bicara ini. Masih lagi bercakap tentang reformasi uh, institusi dan uh, pengukuhan uh, integriti dan kita masih lagi uh, menyentuh tentang uh, reformasi uh, institusi parlimen itu sendiri. ya uh, Adi, saya teringat tiba-tiba uh, tentang kenyataan yang telah pun dikeluarkan uh, oleh, apa ini, uh, yang di uh, petua Dewan Rakyat, itu Datuk Johari Abdul. Uh, beliau juga bercakap uh, tentang uh, mungkin satu bentuk reformasi juga akan dilaksanakan di parlimen uh, dalam usaha untuk mengawal uh, tingkah laku uh, apa ni Al alih lipat memang hmm. sendiri yang kadang-kadang kita lihat keterlaluan kadang-kadang uh, ada yang mengatakan seolah-olah Dewan uh, rakyat itu sendiri Al alih-alih parlimen dah jadi macam zoo hmm. uh, menggunakan <laughs> apa, apa ni bahasa-bahasa yang tidak sepatutnya hmm, di, digunakan apakah ini juga satu uh, perkara yang perlu uh, diberi perhatian serius sebenarnya dan perlu dilaksanakan dengan segera baik uh ketika ini kalau kita melihat ada beberapa perundangan yang merujuk dan berhubung kait dengan institusi parlimen termasuklah akta majlis parlimen kuasa dan keistimewaan 1952 di samping juga uh, akta ahli parlimen saraan 1980 lebih berkaitan Dengan gaji dan juga Allowan ahli parlimen hmm. dan uh, Satu lagi adalah berkaitan dengan peraturan Musyarat sama yeah. ada di Dewan Rakyat, peraturan musyarat Di Dewan Negara. Hmm. Peraturan musyarat Dewan Rakyat Dan peraturan musyarat Dewan Negara dijadikan Selalunya dijadikan alat oleh Speaker hmm. kerana speaker dianggap sebagai Presiding officer. Hmm. Uh, itu kuasa Yang diberikan melalui perlembagaan dan juga Peraturan musyarat untuk mengawal dan Selalunya peraturan musyarat 36 36.4, 36. 36, 36 hmm. uh, 6.612 juga digunakan pakat hmm. untuk mengawal sekiranya ahli-ahli parlimen sama ada di dewan rakyat khususnya hmm. daripada mengutarakan unparliamentary kita gunakan uh, hmm. unparliamentary words ataupun <laughs> uh, uh, tetapi uh, selalunya disebabkan kalau speaker itu adalah daripada parti ha. pemerintah ha. yang dilantik oleh parti pemerintah ada hmm. kesukaran untuk sekiranya perkataan an parlimenteri itu di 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 dikeluarkan daripada ahli parlimen yang sama-sama daripada hmm. parti pemerintah parti. maka ini akan menyebabkan uh, wakil daripada pembangkang dan juga bebas sering mengutarakan bahawa uh, speaker bersifat tidak adil, tidak saksama berasa sebelah disebabkan mereka datang daripada jadi sekiranya mereka datang daripada parti politik yang berbeza hmm. maka hukumannya akan lebih keras Uh, sehingga dikeluarkan dan sebagainya walaupun hmm. per peraturan mesyuarat uh, menyebutkan tentang a uh, uh, apa ni larangan Uh, terhadap perkara tersebut adanya uh, kuasa kepada speaker untuk mengawal tapi ia masih lagi tidak mencukupi. Hmm. Sedangkan sama ada ada juga uh, uh, oh. rujukan dalam seksyen yang membenarkan uh, akta majlis parlimen kuasa istimewa sehingga denda RM1000 hmm. itu pun ketika ini masih lagi denda RM1000 pindaan tidak pernah hmm. uh, uh, kita tidak pernah uh, menukar ataupun hmm. meminda Uh, menaikkan denda tu lebih daripada RM1,000 itu pun hmm. masih lagi tidak mencukupi tetapi saya dimaklumkan ketika ini telah ada gesaan dan juga gerakan supaya uh, dibuat suatu etika untuk ahli parlimen hmm. Uh, hmm. yang akan mengawal ah uh, ahli-ahli parlimen dan juga yang berhormat speaker datuk johari juga telah mengutarakan bahawa sekiranya ah hmm. uh, ahli-ahli parlimen uh, mengeluarkan perkataan-perkataan yang tak sepatutnya tidak sopan ataupun hmm. tidak sepatutnya mereka akan didenda dengan 1000 ringgit. Hmm. Walaupun pada pendapat saya pribadi ini terlalu kecil kepada ahli parlimen. Cuma <laughs> <laughs> so, kalau okay, okay, kita yeah, sebab so, so, ini kita bercakap tentang hmm. 2023. Ya. Sedangkan undang-undang uh, itu, denda seribu adalah pada tahun 1952. Okay, saya cuba nak kongsi pengalaman lah, sebelum kita bertukar hmm. kepada satu lagi uh, perkara yang penting. <laughs> eh, Ismaili, <coughs> daripada pengalaman anda sendirilah ketika berada di uh, parlimen dulu, uh, di Dewan Rakyat kemudiannya. Mungkin di Dewan Negara tidak begitu uh, hmm. ketara <coughs> sebenarnya. <coughs> Tetapi di Dewan Rakyat sendiri, apakah itu dah menjadi semacam trend sebenarnya apabila emosi mereka tidak dapat dikawal dan uh, sebagainya? Sebenarnya? Saya sebenarnya, kadang kadang Ah hmm. sekali dia macam budak-budak juga. Dah kita jangan dia nak buat. <laughs> Tapi saya tengok di sini, di sini saya yakin kita saya pernah tulis satu artikel mengenai sebenarnya media ni kadang sebenarnya satu penguasa yang sangat berkesan. Hmm. Contoh. Hmm. Saya percaya sekat ni kita melakukan apa dia ni siaran langsung. Yalah hmm. dengan secara bukan kesuruhan sangat yeah. melalui social media dan sebagainya. Hmm. Saya percaya. Apabila ada mengatakan demokrasi itu kadang, -kadang cerminan rakyat. Hmm. Kita pilih itu kita dapat itulah. Hmm. Itu memang itu. Hmm. Jadi bagi saya hari ini tibalah masanya bahawa kalau kita rakyat yang berbudaya, hmm. kita mesti pilih ahli parlimen yang juga anda yang kita akan ber berbudaya. Sebab antara ucapan uh, Tan Sri Arif hmm. dulu saya ingat lagi uh, dalam melakukan reformasi parlimen ini membina budaya demokrasi yang betul itu sangat penting. Hmm. Jadi saya pun tahu saya bukanlah orang budayawan tetapi hmm. untuk membina budaya ini hmm. bukan macam cerita uh, pindah-undang-undang. Hmm. Dia melebihi dari dari segi a hmm. uh, mem meminda undang-undang. Hmm. Jadi bagi saya uh, hari ini saya percaya Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri pun sebagai Perdana Menteri hmm. sangat uh, peka beberapa hmm. perkara ini sehingga kan saya tahu sendiri hmm. uh, beliau sendiri pun tidak selesa terutama sekali uh, bukan saja apa-apa uh, pihak lawan hmm. pihak daripada parti pemerintah. pemerintah sendiri pun apabila bertingkah laku yang tidak sesuai beliau sendiri memberi apa uh, apa memberi arahan agar tersebut di di apa di okay. hmm. jadi sekali yang saya katakan di sini adalah uh, kadang-kadang kita lihat uh, perkara tersebut <laughs> saya cakap jujur, hmm orang lebih kenal ahli parlimen yang kontroversi. Mm. Mm. Betul, saya cakap mm. tu. Dan kadang-kadang dalam istilah politik mm. yang popular itu akan mudah menang. Mm. Jadi si fulan yang masuk ni pun mm. yang berhormat ni dia nak post nak dia nak popular. Mm. Supaya satu Malaysia kenal. Mm. Lepas tu pula sekarang ni sosial media semua. So perkara ini bagi saya mm. kita beranggap benda itu mudah. Tapi saya tak ma tak mahu perkecilkan isu ni. Mm. Sebab akhir sekali perkara tersebut berkesan awak sebut tentang Ayah uh, hmm. bila awak sebut tentang hmm. budaya. Budaya apa yang anda ingin lihat sebenarnya hmm. uh, berlaku dalam apa ni uh, persidangan rakyat itu sendiri. Okey. Pada pandangan saya, hmm. tibalah masanya uh, budaya yang kita nak itu ialah budaya yang akhirnya sekali menjurus kepada apa tujuan asal parlimen tersebut ah. parlimen tu, kalau ikut bahasa Perancis, parler, hmm. parler ni nak hmm. bertukar-tukar pandangan dan memang diandaikan memang pandangan tersebut akan pelbagai, hmm. janganlah pergi parlimen tu kata pandangan tersebut mesti sama hmm. nah, itu itu andaian yang salah hmm. parlimen, demokrasi memang itulah tujuan dia, tetapi dalam kita pula, di dalam dunia bukan di barat, eh, dari sini, hmm. ada perkara yang lagi tinggi pula, namanya adab ah. hmm. jadi sebab itu bagi saya, parlimen reformasi parlimen hmm, hmm. di Malaysia ini hmm. sebenarnya ada peluang untuk tunjuk contoh lebih baik kepada dunia. Sebab kita ada budaya akhlak, kita ada budaya adab. hatta -hat -hat kalau di, di dunia barat ini dia cakap pasal etika biasa je. Hmm. Dan etika dia pun sangat bersifat legalistik dan sebagainya. Hmm. Tapi bayangkan hari ni saya percaya perkara ini hanya boleh berlaku hmm. daripada contoh atas ke bawah, top down dan bottom up. Jadi bagi saya bottom up itu kemahuan rakyat. Hmm top down, saya rasa pemimpin hari ini yang kena buat. Okay. Untuk nak jadi perkara tersebut, saya cakap jujur hmm. dia tak akan berlaku kalau sistem sokongan dia hmm. tak betul. Contoh, hmm. untuk menjadi pembahas yang baik, kita perlukan uh, sokongan penyelidik yang baik. Yeah. Barulah benda yang keluar tu, benda yang tu. Hmm. Dia kadang-kadang boleh -kadang tak ada idea tu, yang musik, musik, musik hmm. lah yeah. sekali dapat satu dua benda dia <laughs> bagi saya, saya percaya kawan-kawan saya di parlimen tersebut tu ramai yang berniat baik hmm. cuma saya percaya kalau kita create satu ekosistem hmm. yang sesuai Uh, mereka uh, akan menunjukkan contoh yang baik, tapi ada juga yang kalau yang tak nak tu besok, saya saya cakap di sini hmm. rakyat lah, vote him out hmm. Hmm. Uh, so, itu mekanisme uh, demokrasi berparlimen kita hmm. yang mana dah betul dah tak nak, nak macam mana kan yeah. uh, tapi kalau kita juga bagi peluang kepada uh, di parlimen tersebut, katalah hmm. si Fulan ni, sampai uh, berpenggal-penggal hmm. salah siapa so hari ni media, saya tengok pada hari ni, tajuk kita bincang hari ni pun, uh, ni yeah jaranglah tajuk reformasi parlimen ni, sebenarnya, sebenarnya dalam forum lah hmm. dalam forum dan lah seminar, jadi terima kasih cikgu yang angkat tajuk ni hmm. dan saya percaya, saya nak bagi rakyat faham bahawa the flip of the coin, hmm. maksudnya beretika dan tak beretika tu jauh beza banyak hmm. kalau pilih yang beretika, manfaat dia ini kalau uh, pilih yang tak beretika, manfaat dia lain hmm. so jadi uh, dalam masa mudah saya risau perkara ini bukan apa dia ada uh, campur bau pelbagai masalah hmm. isu sosial media dan sebagainya. Sekarang kita tengok YB bahas hmm. dia letak dia punya handphone live hmm. tau. Kadang-kadang hmm. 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 dia cakap tu bukan untuk apa tu untuk dia dapat viral. Hmm. So benda-benda itu semua perlu dikaji. Sebab tu bila hmm. ada usaha untuk wujudkan uh, etika. Hmm. Jadi saya sangat menyokong seperti so, boleh dilihat boleh dilihat dengan secara keseluruhan. Okey. Baik, kita juga mengharapkan uh, sesuatu yang uh, jauh lebih baik bila kita hmm. cakap tentang apa yang berlaku dalam institusi uh, Parlimen itu sendiri. Hmm. Baik, apa ni Andy, kita nak beralih uh, kepada satu lagi ya hmm. uh, perkara yang uh, juga saya kira cukup penting tentang institusi SPRM hmm. sendiri. Uh, apa yang uh, bermain di minda anda sekarang ini? Kenapa uh, satu bentuk reformasi juga sebenarnya perlu uh, di uh, apa ni arahkan kepada SPRM itu sendiri. Baik, uh, saya kira beberapa hari ini orang tertumpu kepada hmm. reformasi institusi khususnya kepada HPRM bila uh, uh, Corruption Perception Index. Hmm. Yeah. Eh? Hmm. Uh, Malaysia jatuh satu mata uh, hmm. ke, uh, kepada uh, 47. Jadi saya anggap uh, bila kita bercerita tentang reformasi institusi, kita uh, hmm. ada... So, uh, seperti uh, mana yang uh, Wabi pun dah sebut daripada Badan Pencegahan Rasuah kita tubuhkan Curuan jaya hmm. Pencegahan Rasuah Malaysia pada tahun 2008 dan juga uh, kita ada uh, beberapa di dalamnya struktur kerangka yang kita rasakan uh, uh, mencukupi uh, tetapi dia uh, ya, masa bergerak 2008 kalau ketika ini dah uh, 2023 sudah lebih 13-14 tahun hmm. ada beberapa uh, perkara yang kita perlu perhatikan khususnya hmm. antaranya perkara pertama bila kita melihat uh, uh, contohnya uh, Seksyen 5 berkaitan hmm. dengan ketua pesuruhjaya a hmm. uh, pelantikan ia perlu dibaca bersama-sama dengan perkara 40 perlembagaan persekutuan memandangkan ketua pesuruhjaya itu uh, jawatan itu adalah jawatan yang uh, dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong dengan nasihat Perdana Menteri maka ada tanggapan bahawa beberapa kes yang berlaku ketika ini kepada parti pembangkang hmm. adalah disebabkan datangnya daripada badan eksekutif. Walaupun hmm. ah, yang amat-amat amat Perdana Menteri menafikan tetapi tanggapan itu, itu ada. Hmm. Jadi kita patah balik adakah kita perlukan satu reformasi terhadap peruntukan di dalam Seksyen 5 contohnya. Hmm. Hmm. Iaitu sebuah jawatan kuasa yang telus dan bebas untuk menilai, hmm. uh, memperhalusi mana-mana calon untuk yang ingin dilantik sebagai ketua Pusuruh jaya SPRM hmm. perlu melalui satu proses terbuka ataupun vague di dalam sebuah jawatan kuasa di dalam parlimen. Hmm. Sebab itu ada gesaan supaya hmm. jawatan kuasa pilihan khas di parlimen diwujudkan hmm. untuk melihat calon-calon uh, di bawah uh, apa ni uh, yang ingin dilantik sebagai ketua Pusuruh jaya SPRM supaya badan ini benar-benar bebas hmm. dan mempunyai otonomi saya rasa tidak dan perkara kedua bila kita melihat tentang reformasi institusi di SPRM hmm. ia tidak kurang lebih sama juga dengan uh, bagaimana reformasi institusi parlimen harus menjadi institusi yang bebas seperti pak YB sebutkan dan juga uh, otonomi hmm. nah begitu juga SPRM mereka mahu diangkat sebagai sebuah institusi yang bebas dan juga Uh, berbeza daripada badan eksekutif ia boleh dilakukan dengan dengan pelbagai cara sama ada kita masukkan dia dalam perlembagaan hmm. mewujudkan aktanya sendiri uh, dan juga kalau kita wujudkan akta SPRM sama ada kita benarkan uh, SPRM untuk menjalankan high, kuasa untuk higher than fire higher and fire itu diberikan kepada Suruhanjaya SPRM hmm. yang ketika ini dibuat oleh sebuah badan uh, badan JPA dan SPA hmm. uh, dan kedua iaitu berkaitan dengan bajet Hmm. memandangkan ia menjalankan tugas uh, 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 um, uh, apa ni uh, uh, mengawasi ataupun mengawal uh, rasuah di dalam negara ke, uh, maka seharusnya ia mempunyai bajet ataupun belanjawan yang mencukupi setiap tahun hmm. yang tidak boleh diganggu oleh badan eksekutif saya kira ini adalah beberapa pertimbangan penting hmm. kalau kita ingin memastikan reformasi institusi di SPRM satu lagi perkara saya kira pada bulan Januari tahun lepas apabila berlakunya uh, isu terhadap Ketua pesuruh jaya berkaitan dengan uh, uh, peng, uh, saham dan sebagainya uh, lembaga penasihat pencegahan rasuah ada uh, uh, tidak dapat membuat uh, tidak ada kuasa untuk menjalankan siasatan terhadap uh, dan juga uh, itu ini wujud di dalam section 11 di dalam akta SPRM jadi ini antara isu sama ada perlu atau tidak pelantikan lembaga penasihat SPRM ataupun mereka yang ingin dilantik sebagai ataupun direformasi sebagai Ahli Suruhanjaya SPRM itu hmm. apabila kita wujudkan Akta SPRM perlu mereka menjadi sebagai setidaknya yang kita inginkan Ahli Suruhanjaya perkhidmatan Parlimen hmm. mereka juga perlu jadi Ahli Badan yang Bebas maknanya hmm. keanggotaannya yang daripada ketika ini dilantik dengan kuasa dengan nasihat Perdana Menteri itu kita pun tidak tahu proses yang uh, bagaimana tujuh orang ahli ini dilantik oleh Yang Dipertuan Agong hmm. adakah mereka ini hantar borang diadakan interview terhadap mereka dan sebagainya, tidak ada satu proses yang terbuka hmm. dan ini antara isu-isu yang sangat kritikal hmm. untuk kita memastikan SPRN boleh bersifat dan juga bergerak lebih jauh hmm. kalau uh, kerajaan uh, uh, yang amat-bohamak Perdana Menteri hari ini inginkan berlaku perubahan terhadap uh, SPRM dan juga ingin menjalankan uh, agenda anti rasuah di kalangan mana-mana uh, uh, institusi uh, uh, kerajaan. Yusmadi, hmm. uh, pandangan ikhlas uh, daripada anda. Ikhlas. Ya? Ha, <laughs> ini saya nak memendukah satu pandangan yang cukup ikhlas sebenarnya. Okay, okay, okay. Ada ramai yang menyatakan bahawa sebenarnya uh, SPRM itu seolah-olah menjadi semacam senjata uh, kepada kerajaan memerintah hmm. dan senjata maksud digunakan sebagai senjata itu ialah untuk mengambil tindakan terhadap mana-mana uh, ahli atau mana-mana apa ni ahli parlimen mana-mana individu yang uh, tidak memihak kepada kerajaan tindakan uh, akan dilakukan melalui penggunaan uh, kuasa yang ada kepada SPRM dan seolah-olah Uh, SPRM itu tidak lagi merupakan satu badan yang bebas, satu badan yang bersifat independent. Betul ataupun tidak pandangan seperti ini? Dia kita kena tengok adakah perkara ini satu persoalan yang hanya timur di Malaysia? Tidak. Sebab itu di Indonesia KPK, Komisi Korupsi dan ini pun, suatu ketika jadi satu perbalahan di antara uh, apabila ni dia hmm. dan juga pihak ahli parlimen hmm. sebab ramai ahli parlimen yang tersangka. Hmm. Jadi tetapi saya tak mau melihat uh, niat ni kita nak baca niat mana kita tahu kan siapa hmm. ada niat nak, tapi kita kita nilai yang zahir. Hmm. Yang zahirnya begini. Adakah kita bangga kalau ramai yang ditangkap? Itu sesuatu yang biasa. Hmm. Ataupun kita bangga apabila kurang ditangkap? Hmm. Tetapi hmm. akhirnya sekali uh, manfaat rakyat tu yang uh, banyak uh, terbentuk. Hmm. Kenapa cakap macam itu? Kita kena faham secara fasafahnya contoh kalau hak asasi manusia contohnya hmm. timbul apabila kegagalan rakyat mengurus kepentingan rakyat, kebebasan rakyat lah. Maksudnya berlaku tirani, hmm. berlaku lah hak asasi manusia. Hmm. Okay. Rasuah ni berlaku apabila apa tau? Apabila uh, kerajaan itu tidak berkesan. Ada ketirisan, hmm. ada penyalahan kuasa. Hmm. Jadi kalau tanya saya, cita cita saya ialah kalau saya lah, hmm. Nak beri, diberi pulang oleh Perdana Menteri hari ini cita hmm. saya ialah mahu membina sebuah negara demokrasi demokratik hmm. yang efektif, yang berjaya menyampaikan manfaat rakyat dengan berkesan. Bayang, hmm. kalau itu berlaku, hmm. di mana kelutkan rasuah-rasuah ni? Apabila hujah mengatakan, Fabi, rasuah ni budaya mesti ada. Saya hmm. tak nak cakap macam tu. Hmm. Kalau ada pun dalam konteks apa? Hmm. Kena seminima yang mungkin. Hmm. Sebab kita dalam masyarakat ni hmm. ada orang nakal ada orang yang jahat itu syurga neraka macam cerita lah tapi point dia tidak boleh diangkat bahawa hmm. Uh, perkara itu mesti ada tapi sebab tu saya benda ini memerlukan pemikiran yang, yang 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 bagi saya agak kreatif bagi yang kreatifnya ialah bagi saya hmm. mari bina contoh negara jiran kita di di selatan sana hmm. kenapa isu rasuahnya kurang sebab dia membina dalam ketika kata pembangunan ya. Hmm. jangan salah faham nanti orang sensitif lah politik kan hmm. dia membina sebuah negara yang berkesan berkesan menyampaikan apa dia? manfaat raya dia hmm. pendidikan dia berkesan dia menyampaikan uh, ekonomi dia berkesan jadi secara tidak langsung hmm. uh, pertambahan isu korupsi dia kuranglah uh, jadi saya di sini saya rasa hmm. kita perlukan pemikiran baru kalau kita membina sebuah negara yang berkesan hmm. isu asasi manusia pun kurang isu rasuah pun kurang hmm. dan isu-isu lain lagi yang akan kurang tapi persoalan di sini hmm. untuk menjawab uh, eh uh, Segawi tadi adakah sekarang benda itu uh, seolah-olah sebegitu? saya tak mau nafikan saya tak mau nafikan kerana apabila benda itu tidak berkesan hmm. dia akan membuka ruang kepada perkara-perkara yang kabur hmm. contoh apabila ruang itu tidak telus, contohnya hmm. Hmm. adakah ini pendawaan terpilih saya hmm. selaku pengamal undang-undang. Hmm. Saya tidak mahu cakap secara hard facts hmm. tetapi sekiranya ada persepsi, hmm. Sebab itu apabila ada persepsi indeks rasuah ini, hmm. Hmm. kita kena ambil secara serius. Hmm. Ada orang kata ini persepsi. Hmm. Hmm. Persepsi bukannya. Betul tak? Bagi saya tambah kita pula andaian kita pula, hmm. diandaikan orang itu akan menyalahgunakan kuasa. Hmm. Kita perlu elakkan benda itu Contoh, hmm. orang kata kalau a uh, tanpa pemisahan kuasa, pemisahan kuasa hmm. akan melakunya apa dia ni korupsi yang lebih kuat. Korupsi ada dua, hmm. duit dan jasa guna kuasa. Sebab hmm. Sebagai di negara negara demokrasi yang maju. Hmm. Cerita Perdana Menteri presiden lantik uh, hakim Mahkamah Agung apa dah? dia Amerika, dia yang rekomen tu yeah. dan diandalkan kalau presiden hari ni orang konservatif mm. dia akan pastikan mm. tetapi yang penting kat mana due prosesnya itu hakim mm. yang dilantik tu melalui proses senat yang mm. sangat detail mm. sehingga kalau kamu tak bayar cukai dan lain-lain itu akan semua keluar mm. di sini itu hari baru yeah. keluar sikit dia ter, terpakai akaun adik dia mm -mm. untuk pelaburan yeah. itu dah itu belum masuk isu cukai, isu orang kata apa, mana tahu kota uh, kena saman lalu lintas ke sebagainya. Hmm. So point saya itu ialah sebenarnya kita kena faham tau, kadang-kadang untuk membina sebuah negara yang efektif tu sebagaimana. Kalau tanya saya, hmm. Empat sektor ni, sektor kerajaan, sektor perniagaan, sektor NGO macam dia dan sektor juga satu yang penting tak Orang ibadat, orang budaya ni. Bagaimana empat sektor ini perlu uh, berdiplomasi dengan hmm. betul. Poin yang saya cakap, interaksi pak hmm. bukan kolusi hmm. bukan korupsi hmm. yang kita nak kolaborasi untuk prestasi hmm. sekarang ni tak mungkin dia bukan berinteraksi dia rasa kolusi hmm. mungkin korupsi hmm. jadi bagi saya kalau membina sebuah negara yang efektif, hari ini ini saya tak mau anggap benda tu seolah-olah macam gampang orang ni saya kata oh pisah-pisah jadi tak hmm. Kita nak contoh kalau parlimen itu sendiri sejumlah parlimen tahu ini agenda untuk bina dasar. Hmm. Kalau benda itu sampai dilengah-lengahkan hmm. sehingga sampai membebankan rakyat. Hmm. Contohlah katalah nak luluskan bajet untuk gaji kerajaan kerajaan. Tidak ada uh, kesalingan diplomasi yang efektif. Uh, di antara pihak tiga institusi ini, uh, pihak eksekutif, pihak legislatif dan pihak uh, kehakiman. Hmm. Bagi saya semua ini penting tetapi mereka ini bebas tapi ada ketika mereka ini perlu memikirkan secara bersama kepentingan lebih besar daripada mereka. Hmm. Ha, saya sekarang ini saya berada pemikiran itu. Sebab itu idea-idea uh, lama contoh uh, privilege, hmm. uh, privilege ni apa? Keistimewaan parlimen dan sebagainya. Ini tidak boleh diitikkan dan sebagainya. Itulah idea-idea yang saya tahu ketika itu, ketika mana nama dia Montesquieu, hmm. satu uh, pemikir daripada Perancis. Hmm. Dia kata memang kena gitu. Tetapi saya melihat hari ini, saya melihat kerangka yang lebih besar. Kalaulah ada satu muafakat, muafakat ini bukan me, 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 menyusun persamaan. Eh. Muafakat ini ialah mencari perkara kita berbeza. Tapi ada perkara lebih besar. Contoh, katakan hari ini uh, di Parlimen kita perlu bahas mengenai isu COVID. Kalau ikut saya, kalau peraturan dia tak betul, sebenarnya saya akan lawan. Tapi kadang-kadang kita tahu, eh, ada perkara tertentu kadang-kadang hambatan masa itu ada. Akhirnya sekali kita nak sampaikan manfaat kepada public goods. Hmm. Ha, sebab itu saya nak buat pemikiran pemikiran yang sebegitu supaya kita tidak membentuk satu masyarakat yang zero sum. Zero sum ini maksudnya engkau tak boleh, aku pun tak boleh. Hmm. Tapi yang yang kesian rakyat. Ha, sebab itu hari ini saya nak membina di Malaysia ini kalau boleh satu uh, kelompok masyarakat terutama pengubah pengumpulan dasar yang punya satu pemikiran akhirnya sekali hmm. untuk menyampaikan manfaat rakyat. Jadi di situ rakyat sini akan nilai. Kata di parlimen bajet sekarang dah tambahlah. Hmm. Ya. Tahu Zakawi uh, hari ni uh, belanja di parlimen saya ingat dah campur dengan rakyat kat 100 beratus uh, 30, uh, 30 juta lebih ke 50 hmm. 40 juta hmm. lebih. Hmm. Lebih kurang macam itulah. Tiba-tiba rakyat tengok, eh kenapa parlimen yang di negara lain dia pergi parlimen tak boleh tai pun boleh semang-semang, tapi dia cakap benda lebih konstruktif. Contohnya, hmm. kenapa negara yang contohnya di England tu para menteri ke apa semua hmm kena jawab soalan tu tapi dia orang tak perlu pun besar-besar hmm. baru nak besar-besar hmm. so perkara itu saya rasa dia akan membina kematangan kematangan masyarakat itu sendiri so jadi saya tengok uh, selama 60 tahun uh, selama 59 hmm. uh, sebenarnya uh, parlimen kita dibina Dewan Negara kita kita ingat juga rakyat saya nak beritahu kat rakyat tak semua negara ada Dewan Negara ada sebuah negara dia satu chamber je hmm. kenapa boleh kita ada dua tapi bagi saya saya tahu manfaat tersebut Dewan Negara boleh jadi dia panggil apa tu dia Project panggil ah right? Ha, dia boleh jadi suara-suara daripada negeri suara-suara hmm. hmm. Suara -suara minoriti dan lebih penting apa dia boleh check juga hmm. keputusan dewan rakyat ni yang tadi yang kata yang melompat-lompat tadi kan hmm. kononnya dewan negara ni agak lebih sober lebih rasional dia akan check balik tetapi kuasa dia saya ingat bukan untuk veto, hmm. to delay to delay so benar-benar ini bagi saya ini satu falsafah yang bagi saya kita perlu ketengahkan kepada masyarakat adakah falsafah ini masih lagi uh, efektif dan akhir sekali saya kata uh, ni saya cakap kepada kawan-kawan jangan anggap formula tempat lain tu balik datang sini pakai tak. Sebab tu saya tengok di negara jiran juga dia panggil dewan musyawarah. Dia pun tak panggil parlimen pun. Hmm. Jadi kita banyak ruang untuk dan saya rasa Perdana Menteri yang sekarang ni dengan idea-idea uh, dia yang Madani dia ni, hmm. saya rasa dia pun mahu kita tiba masa memikirkan dengan satu idea dia yang baru hmm. yang sesuai dengan kita. Akhir sekali yang untung kita dah mungkin akan dihormati dunia. Okey. Uh, kita tak banyak masa lagi, hmm. apa ni uh, Adi. Uh, hmm. Tapi uh, saya juga nak dapat pandangan uh, Adi lah. Kalau lah betul-betul kita bercakap tentang, ialah kebebasan uh, apa ni uh, SPRM itu sendiri. Uh, apa lagi yang perlu kita lakukan sebenarnya? untuk meletakkan bawah SPRM memang merupakan satu badan yang betul-betul bebas tanpa sebarang tekanan daripada uh, kerajaan yang memerintah. Baik, ada antara idea untuk uh, SPRM di uh, bagi membolehkan SPRM bergerak ke hadapan dan juga direformasikan adalah memastikan uh, pemilihan SPRM ini ataupun diletakkan di bawah Uh, kuasa ataupun di bawah institusi parlimen ah. adalah melalui sistem jabatan kuasa pilihan khas. Hmm. Saya meli saya melihat ia ada satu uh, cadangan yang baik. Uh, tetapi ada, walaupun ada tanggapan-tanggapan yang menyatakan jika hmm. diletakkan di bawah parlimen institusi parlimen maka hmm. akan akan ditekan oleh ahli ataupun ahli, -ahli politik. Saya hmm. rasa ini pandangan yang agak Uh, agak kurang tepat betul -betul. memandangkan hmm. uh, kita patah balik kepada apakah fungsi dan juga peranan parlimen. Hmm. Uh, parlimen berperanan antara empat perkara adalah untuk oversight, hmm. menyemak urusan kerajaan dan hmm. pada masa yang sama ia juga menyemak institusi-institusi awam. Hmm. Dalam kes ini adalah uh, institusi SPRM. Jika SPRM seperti mana kita nak pilih ketua pesuruhjaya, uh, ketua pesuruhjaya SPRM maka kena vek dulu dokumen dan juga latar belakangnya oleh sebuah jawatankuasa pilihan khas. Kita bukan bercerita tentang satu parti politik. Hmm. Uh, di dalam jawatankuasa pilihan khas parlimen, uh, ia bipartisan. Ada pelbagai parti politik yang akan, yang, dan dokumennya itu nanti akan diletakkan di dalam um, hmm. di dalam laman web rasmi parlimen dan boleh disemak oleh rakyat. Hmm. Disemak oleh badan bukan kerajaan. Kita akan lihat soalan-soalan yang ditanyakan oleh pelbagai Uh, ahli parlimen daripada bipartisan ini terhadap soalan yang dikemukakan terhadap calon-calon ketua pesuruhan jaya ataupun ahli-ahli pesuruhan -ahli jaya SPRM yang bakal dilantik kelak hmm. Ini akan memastikan bahawa SPRM menjadi sebuah badan yang bebas. Antara lain apabila laporan tahunan parlimen, uh, laporan tahunan SPRM yang ketika ini uh, uh, ketua pesuruhan jaya perlu bentangkan kepada jawatan kuasa jawatan kuasa khas uh, rasuah yang dipengusikan oleh Perdana Menteri oleh badan eksekutif. Sekiranya ...kita imaginekan bahawa... ...yang dilantik itu adalah... Uh, ...Perdana Menteri. Hmm. Uh, dilantik oleh Yang Tuan Agong... ...tetapi dengan nasihat Perdana Menteri. Tetapi... ...laporan tahunan juga dihantar kembali kepada... ...Yen... Uh, ...kepada Perdana Menteri. Maka dia tidak ada oversight... ...terhadap... ...bajet... ...siapakah yang di... ...di... ...di di, di, di prosecute ataupun... Di, ...di... ...di lawa di mahkamah. Sebab hmm. kita nak elakkan persepsi yang macam ni lah. Hmm. Uh, uh, apa ni... Uh, per, ...apa tu... Uh, ...di dakwa... ...pendakwaan terpilih. Hmm. Uh, so sekiranya laporan tahunan dihantar seperti mana laporan tahunan suakam hmm. dibentangkan di dalam parlimen dan boleh dibahaskan hmm. uh, walaupun ketika ini uh, suakam pun <laughs> tidak juga laporannya tidak dibentangkan <laughs> tidak dibahaskan di dalam parlimen sekurang-kurangnya yeah. jawatan kuasa pilihan khas sekiranya ada berkaitan dengan anti-rasuah hmm. boleh menyemak melihat bajet cukup tak bajet human resource cukup ataupun tidak hmm. maka ini akan memastikan uh, SPRM mendapat uh, pandangan Uh, khususnya daripada pandangan yang mereka ini dipilih oleh rakyat hmm. uh, institusi yang dipilih oleh rakyat. itu ok tinggal lebih kurang 3 uh, minit saja lagi apa ni uh, begitu pantas uh, masa uh, berlalu sebenarnya tapi <laughs> uh, di penghujung inilah yeah. uh, kita bercakap tentang uh, reformasi uh, parlimen dan juga reformasi SPRM itu sendiri uh, Timbul uh, tadi pun kita sebut tentang ialah seolah-olah SPRM jadi senjata kepada parti uh, apa ni hmm. uh, kerajaan uh, dalam usaha untuk memberi tekanan kepada parti-parti uh, pembangkang khususnya yang bukan lagi dalam hmm. contohnya ialah macam apa yang dimainkan sekarang ini hmm. uh, begitu ramai yang merasa uh, terkejut dan tidak berpuas hati apabila SPRM dikatakan akan menyiasat uh, tentang apa ni uh, bajet yang begitu hmm. ataupun simpanan yang begitu besar hmm. yang ada kepada hmm. parti politik yang sebelum ini merupakan parti yang mengukuri kerajaan kita jadi perkara kau macam ni macam mana nak, nak elakkan supaya tidak timbul persepsi-persepsi hmm. uh, negatif daripada rakyat secara keseluruh. Saya ada sedikit pengalaman ah uh, ...ke negara-negara yang baru berlaku perubahan. Di Ukraine, di Tunisia, Zimbabwe dan sebagainya. So antara cabarannya ialah dua. Satu ialah dari segi uh, modal insan yang ada untuk melakukan perubahan tersebut. Hmm. Jadi apa maksud saya tersebut, kadang-kadang mungkin perkara ini diabaikan ataupun dilepah pandang. So bagi saya kadang-kadang kita perlu membina kapasiti ini dan kadang-kadang bukan perlu ramai pun... Hmm kalau kita dalam konteks ini saya rasa kita berfokus kepada isu kepimpinan apabila saya masukkan kepimpinan leadership ini hmm. bukan untuk jadi pemimpin orang politik saja memimpin uh, panggil public service hmm. Uh, memimpin hmm. pemimpin awam menjadi pemimpin yang uh, hmm. di dalam NGO hmm. menjadi pemimpin di universiti sebab bagi saya pada hari ini uh, Syekawi, yang kurangnya media hmm. kita teladan teladan tu kepimpinan melalui teladan itu hmm yang saya rasa sangat penting dan saya percaya saya setuju dengan uh, Hadi tadi kalau kita memilih seorang ketua yang betul sebab bagi saya Malaysia ni uh, sepanjang 60 tahun ni pada pemantauan saya kebetulan saya terlibat sebagai salah seorang penasihat dengan Tuan Agung dalam SPRM apabila uh, dijadikan suara jaya tersebut secara perundangannya agak bagi saya agak lumayan agak agak agak, agak bersesuaian boleh berfungsi tetapi kalau katakan bajetnya contoh hmm. uh, anggota hantar ya. pergi ke JPA minta 50 hmm. patah balik dapat 10. Hmm. Ha, jadi benda-benda itu bagi saya itu uh, juga perlu lihat dan akhir sekali paling penting untuk saya kata cuba buat ini ketuanya itu dipilih dengan sangat uh, detail dan bagi dia satu kewenangan the security of tenure. Maksudnya Uh, dia berasa kedudukan di situ selamat hmm. bebas dan dia tidak akan boleh di didakwa-dakwi kalau dia hanya melakukan tugas yang betul. Hmm. Uh, semua perkara itu perlu diberi kepada dia. Hmm. Dan saya percaya perkara itu pun kita lihat sekarang ini perkara yang amat baik berlaku di Uh, Kakiman, saya hmm. tengok banyak-banyak uh, perkara baru yang menarik di Kakiman dan saya percaya di penjawat awam juga saya tengok hari ini hmm. uh, dengan di bawah kepimpinan baru ini, ya kadang-kadang perlukan motivasi yeah. perlukan kata-kata semangat betul tak? Saya kawin dah kerja, katalah kerja berapa, -berapa tahun ni? Hmm. Dah lama dah. Lama Kadang-kadang perlukan, perlukan semangat baru, perlukan betul. dalam bahasa saya, we need an enlightened leader ya, pemimpin yang cerah hmm. jadi barulah bagi teladan yang baik pula so hmm. saya rasa insyaAllah hmm. sistem tu akan mungkin ya berfungsi dan lain itu kita doalah abang okay. Baik terima kasih banyak-banyak uh, kepada Yusmaria uh, Yusuf terima kasih apa uh, ni uh, kepada Iswafi uh, Hadi uh, kerana sudi bersama Masih. kami di ruang bicara. Saya tak puas sebenarnya <laughs> kerana terlalu banyak persoalan lagi yang ingin uh, kita kongsikan uh, tapi apapun uh, kita mengharapkan bahawa kalaulah uh, reformasi ini dapat uh, dilaksanakan dengan sempurna uh, sudah pastilah saya kira mungkin apa saja masalah yang timbul terutamanya uh, bila kita sebut tentang rasuah SPRM dan juga uh, rasuah itu adalah merupakan isu yang cukup penting dan Datuk Seri uh, Anwar Ibrahim sendiri pun membangkitkan bahawa seolah-olah isu rasuah itu uh, telah menjadi semacam budaya sebenarnya uh, hmm. dalam kehidupan uh, dan juga dalam pentadbiran uh, negara kita ketika ini jadi kita tidak maulah budaya seperti itu sebenarnya dibiarkan berleluasa. Apa pun terima kasih kepada anda yang menumpukan perhatian uh, bersama kami di ruang bicara ini dan insya-Allah kita akan sentuh lagi isu uh, berkaitan dengan reformasi ini dari masa ke semasa kerana ruang bicara juga uh, seperti selalunya uh, akan sentuh Setiasa berbicara bersama anda juga dari masa ke semasa. Saya kita jumpa lagi. Assalamualaikum.